بسم الله الرحمن الرحيم. Duduk sini. Seram juga ni guys. Hui. Tu ke sana jap. Boleh ni. Kuat je. Ha? Hui, boleh boleh boleh. Oh, tapi bergoyang sikit. Ha. Oh. Di atas lagi. Yup. Okey. Ni rasanya dah puncak dah ni. Oh, ini sikit. Sini boleh ke? Oh. Uish, goyang. Tak boleh guys. Ayah naik kini lagi. Wah, segar. Duduk sini lah. Boleh lagi lah. Cuma tak ada. Oh, indah ya. Hanya lagi guys. Oh. Siapa tu? Oh. Boleh naik tak ni? Ui, boleh. Risau patah je. Ini pun tak tahulah kuat ke tak. Di sini. Ah, mati pemandangan. Tinggi juga ni guys. Inilah guys. Suasana kalau kita jadi monyet. Tapi saya bukan monyet guys. Ini macam batas ni. Oh, oh kan tu lah. Sebenarnya tak ini dah lama ni. Tonton ni. Sangkut situ. Kita naik atas lagi. Untuk last pemandangan. Wih, nasib baik tak boleh ni. Oh, tu dia. Oh, tu dia. Oh, tu dia. Oh, cantik guys. Okay, okay, okay. Kita turun. Kita turun. Kita turun. Bismillahirrahmanirrahim. Kita turun, kita turun. Salah step. Innalillah ni. Turun ni, turun. Ui, patah, patah, patah.